ramai dekat luar sana yang mandi suka pakai sabun ketul. Contoh sabun ketul ada dekat depan saya ni. Sebab mungkin tak suka guna yang cecair kan. So sabun ketul pun okey sebab tetap boleh mewangikan badan anda, tetap buat anda rasa selesa. Cuma hari ni saya nak ambil peluang nak demo dengan anda. Demo apa? Demo sabun. Sebab saya yakin anda suka sangat pakai sabun yang keluarkan buih yang banyak. So hari ni ada dua brand dekat saya ni. Kita ada satu brand yang warna pink ni. So kita nak test dia punya buih. Haa okey. Boleh start. Hari ini saya dibantu oleh pendemo saya lah, iaitu Pak Nan. Okay, so ini adalah sabun brand X. Tak boleh sebutlah brand, brand X, okay? Ha, tengok. Alright, so sekali sapu sahaja. Dua kali cukup. Okay, ha, so kita nak tengok buih dia. Ha, alright. So, kita tengah buat buih tu. So, anda boleh tengok buih yang ada dekat tangan pendemo kita lah. Okay, dan boleh. Okey, dan seterusnya kita nak try sabun GNH. So kalau anda tengok sabun ni pendek, sebenarnya sabun ni dah dipotong. Ha, dia besar masa tu, dah dipotong. Ini adalah sabun GNH dan bau dia sangat-sangat wangi dan boleh melembutkan kulit anda. So kita nak tengok adakah sabun GNH boleh berikan buih yang banyak. So kita nak try. Okey? So kita akan try dekat tangan sebelah. Sekejap you all akan tengok perbezaannya bila pakai sabun putih ni. So kita nak tengok. Okey, satu, dua. Okey. So kita nak tengok perbezaan dia. So anda boleh tengok dekat sini eh. So anda jangan tengok bulu-bulu tangan yang meriah tu. Anda tengok sabun sahaja. So dekat sini anda boleh tengok dua kali oles. Dan you boleh tengok perbezaan buih dia tu. Okay, so you boleh tengok. Kita nak tunjuk perbezaan untuk anda yang suka sangat pakai sabun ketul tu. So kalau anda tengok brand X yang warna merah, tak nak sebut brand apa. So inilah, nampak buih pun tak ada dan hilang-hilang. Dan you boleh tengok brand GNH keluarkan buih, ya Allah, sangat-sangat banyak. Dan bau sangat-sangat wangi dan boleh melicinkan kulit anda. Satu ketul sabun GNH boleh tahan 2 bulan. Kalau saya lah, saya boleh tahan 2 bulan untuk seorang pakai. So you boleh pilih lah, anda nak sabun warna pink ataupun nak warna putih.